Tuan bos, Rodua Myvi Extreme 1.5 auto tahun 2012. Kereta dah cantik, cat dah baru, condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kredit dan loan kedai saja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat, boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam dah cantik. Seat dah modify guna seat pasu. Aircon semua okey lagi, aircon sejuk.